Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi lam yattakhidh walada wa lam yakul lahu syarikun fil mulk wa lam yakul lahu waliyyun minadh dhulli wa kabbirhu takbira. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Tuan Nazir, pegawai masjid, jawatan kuasa masjid, hadirin hadirat, muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, syukur pada Allah Subhanahu wa taala. Allah taala memberikan kita istiqamah dengan melaksanakan amal ibadat dalam bulan Ramadan. Diam tak diam kita dah sampai malam yang ke-16. Waktu begitu mencemburui kita. Rasa-rasanya baru semalam kita berpuasa, dah setengah bulan dah. Sebab itu kita jangan melengah-lengahkan lagi untuk meraih segala kelebihan, segala kurniaan yang Allah Ta'ala spesial hanya beri kepada umat Muhammad ini. Ya, as-sawmu li wa ana ajzi bih. Puasa itu semata-mata untuk aku, kata Allah, dan aku saja yang beri ganjaran pahala kepada orang-orang yang berpuasa. Ya, kelebihan yang tidak diberikan kepada umat-umat yang lain. Sebab itulah kita berusaha untuk melaksanakan amal ibadah. Di samping matlamat Ramadan itu, la'allakum tattaqun, supaya kalian beroleh darjah takwa. So yang kita nak sentuh pada malam ini ialah ciri-ciri orang yang bertakwa dan yang beriman yang disebut di dalam Al-Quran dalam surah Ali Imran ayat 133. وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ أُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ الَّذِينَ يُنفِقُونَ فِي السَّرَّاءِ وَالضَّرَّاءِ وَالْكَاظِمِينَ الْغَيْظَ وَالْعَافِينَ عَنِ النَّاسِ وَاللَّهُ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ وَالَّذِينَ إِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً أَوْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ ذَكَرُوا اللَّهَ وَمَن يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا اللَّهُ وَلَمْ يُصِرُّوا عَلَى مَا فَعَلُوا وَهُمْ يَعْلَمُونَ أُولَئِكَ جَزَاؤُهُم مَّغْفِرَةٌ مِّن رَّبِّهِمْ وَجَنَّاتٌ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ khalidina fiha wa ni'ma ajrul amilin. Ya, apa maksudnya? Bersegeralah kalian mendapatkan keampunan daripada Tuhan kalian, yang mana surga itu dibentangkan seluas langit dan bumi, disediakan bagi orang-orang yang bertakwa. Siapakah dia ciri-ciri orang yang bertakwa yang disebut di dalam ayat ini? Yaitu orang-orang yang membelanjakan sebahagian harta benda mereka pada jalan Allah, sama ada dalam keadaan lapang maupun dalam keadaan sempit. Itu pertama. Sebab itu kita dalam bulan Ramadan ini digalakkan untuk kita infak
Sebab Nabi dalam bulan Ramadan lebih laju ya, berbelanja pada jalan Allah, malah dinisbahkan lebih laju daripada air yang mengalir. Ya. Dan begitu juga supaya budaya infak ini berterusan sehinggalah pasca Ramadan menjadi budaya kepada kita. Kerana banyak ayat dalam Quran ciri orang beriman, ciri orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala mesti tak tinggal daripada infak. Ya, wa mimma razaqnahum yunfiqun. Itu dalam surah Al-Baqarah mula-mula yang kita baca. Begitu juga dalam surah Al-Anfal, setelah Allah Ta'ala firman, innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa 'ala rabbihim yatawakkalun alladzina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Disebut begitu. Sebagian pada harta benda mereka itu dibelanjakan pada jalan Allah. Juga ciri-ciri orang beriman yang disebut dalam ayat 17 surah Ali Imran. Setelah Allah Ta'ala sebut as-sabirin was-sadiqin wal-qanitin wal-munfiqin, barulah disebut wal-mustaghfirin bil ashar. Ya, orang yang sabar, orang yang benar, orang yang taat, orang-orang yang membelanjakan hartanya pada jalan Allah, dan juga orang yang sentiasa memohon keampunan khususnya pada waktu sahur. Jadi ciri yang disebut ya, membelanjakan sebagian harta benda mereka sama ada dalam keadaan senang, buat cara senang kita memberi lebih sikit. Dalam keadaan ya barangkali susah sedikit, belum gaji dan sebagainya, maka kita memberi mengikut kemampuan kita. Ini sarra wa dharra itu maknanya. Dari sudut apa kita memberi dalam keadaan senang maupun dalam keadaan susah, lapang ataupun sempit, tetap memberi. Dan seterusnya dinyatakan wal kazimin al ghaiz. Ciri orang bertakwa yang dalam ayat ini mampu menahan marah. Sabar inilah tadi disebut as-sabirin. Dalam bulan Ramadan ini yang kita dibentuk dan ditarbiyah, ya, sehingga dalam satu hadis qudsi itu disebut fa in sabbahu ahadun aw qatalahu falyakul imru'un sha'im. Ya, apabila ada orang yang mengajak bertumbuk bergaduh, katakan kepadanya, aku ni seorang yang sedang berpuasa. Nak kata bahawa time Ramadan ini puasa, kita dididik, ditarbiyah supaya mampu menahan amarah kita, ya, tahan marah kita. Sebab itulah ganjaran gandaan pahalanya banyak diberikan kepada orang-orang yang sabar ini, mampu menahan marah kerana kita berpuasa, ya, pengazaman makanan tidak berjalan. Sebab itulah kita kena latih diri kita bersabar, dan insya-Allah tarbiyah ini akan berterusan sehingga pasca Ramadan, sehinggalah bertemu Ramadan sekali lagi. Sifat sabar itu dididik pada kita. Dan yang ketiganya, apa ciri-ciri takwa lagi? Wal 'afina 'anil nas, yaitu orang yang mudah memaafkan salah silap orang lain. Bermaaf-maafan itu satu benda yang dianjurkan dalam Islam. Sebelum masuk Ramadan lagi malah kita ini digalakkan untuk bermaaf-maafan supaya tak ada kena-mengena lagi. Masalah dosa dengan sesama jiran, khususnya lagi mak bapak kita, adik-beradik kita, kejiranan kita, sahabat handai kita. Bermaaf-maafan itu bukan hanya dalam bulan Syawal, tapi dalam bulan Ramadan ini juga dituntut. Ya. Yang keempatnya, wallahu yuhibbul muhsinin, dan Allah Subhanahu wa taala sangat suka kasih kepada orang-orang yang melakukan kebaikan.
Malah bulan Ramadan inilah apabila kita dengar dalam satu hadis, iftaradallahu alaikum siyama tuftahu fihi abwabul jannah wa tughlaqu fihi abwabul jahim wa tughallu fihi syayatin wa fihi lailatun khairun min alfi syahr. Man hurima khairaha faqad hurim. Bulan Ramadan inilah bulan yang kita sangat digalakkan melaksanakan perbuatan baik, amal ibadat, sebab Allah Ta'ala bukakan pada bulan ini semua pintu-pintu syurga, ditutup pintu-pintu neraka, dan dibelenggu syaitan-syaitan. Ini maknanya apa, tuan-tuan puan? Maknanya ialah target ataupun galakkan kepada kita buat sebanyak mungkin kebaikan, amal ibadah, siang baik maupun malam baik, dengan amalan-amalan. Sebab kita tahu amalan-amalan yang dilakukan dalam bulan Ramadan ini gandaan, sehingga tidak diketahui oleh kita berapa banyak gandaan. Kalau amalan biasa yang disebut dalam hadis, kullu amal ibni Adam yudha'af al-hasanatu bi asyri amsalha ila 700 dhifin. Dalam bulan biasa, dalam hari-hari biasa selain Ramadan, satu kebaikan yang kita buat akan digandakan 10 sehingga 700 kali ganda. Ya. Qala azza wa jalla illa shaum fa innahu li wa ana ajzi, melainkan puasa. Kerana puasa itu semata-mata untuk aku, kata Allah, dan aku saja yang layak memberi ganjaran kepada orang yang berpuasa. Termasuk apabila kita melakukan amalan-amalan kebaikan dalam bulan Ramadan, tidak terhingga banyaknya gandaan yang Allah Ta'ala beri kepada kita. Syaratnya ikhlas. Sudah pasti melebihi 700 kali ganda. Sebab sehingga tidak diketahui banyak mana Allah Ta'ala beri pahala kepada kita dalam melakukan amalan-amalan kebaikan sepanjang Ramadan ini. Itulah sebabnya, ya, bagaimana Rasulullah SAW memberi kabar gembira kepada para sahabat, dibuka seluasnya pintu surga, ditutup serapa-rapanya pintu-pintu neraka, dibelenggu syaitan-syaitan untuk memberi ruang dan peluang kepada kita. Buatlah sebanyak mungkin amalan kebaikan dalam bulan Ramadan ini. Kemudian Allah Ta'ala berfirman lagi, walladzina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarullah. Dan orang-orang yang apabila telah melakukan perbuatan fahsya, mungkar, atau menzalimi diri mereka, maknanya orang yang pernah kita ni manusia la yakhlu anil khata'i wa nisyan, tak sunyi daripada melakukan salah dan silap, tak sunyi daripada melakukan maksiat kepada Allah. Jangan kita terpandang maksiat itu hanya orang yang berdua-duaan, berzina. Kadang-kadang setengah dari masyarakat itu gambarkan maksiat macam itu. Sedangkan banyak dan luas kalau kita bahas yang dikatakan maksiat ini, penderhakaan kepada Allah, tinggal sholat, tak puasa, dan macam-macam lagi. Jadi sebab itu orang-orang yang apabila telah melakukan perbuatan fahsya, mungkar, atau menzalimi diri mereka dengan melakukan jenayah atau apa sebagainya, segeralah mengingati Allah. Zakarullah, ingat kepada Allah. Fastaghfiru lidzunubihim, maka lantas mereka memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala disebab dosa-dosa mereka yang pernah mereka lakukan. Segera bertaubat. Itu yang tadi disebut wal mustaghfirina bil ashar. Khususnya pada waktu sahur, bangun sebelum bersahur, kita sembahyang sunat taubat, istighfar, banyakkan istighfar kepada Allah Ta'ala.
Dan di antaranya ialah doa yang selalu kita baca setiap malam, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ataupun apa saja istighfar yang kita buat, memohon ampun kepada Allah Ta'ala, tanda kita bertaubat kepada Allah. Ya, syaratnya sebagaimana disebut, siapa lagikah yang akan mengampunkan dosa melainkan hanya Allah. Mohonlah kepada Allah, manusia tak boleh nak beri keampunan, Allah semata-mata. Ya, syaratnya walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Syaratnya jangan cuba nak patah balik semula melakukan maksiat setelah kita bertaubat sedangkan mereka mengetahui. Na'udzubillah, jangan dibuat bahan mainan taubat ini. Kita bertaubat, kembali kepada pangkal jalan, dia ada syarat-syaratnya. Benar-benar berazam tinggalkan benda-benda lara, maksiat, dosa, jenayah. Dan kemudian kena diikuti dengan mengaji, belajar, menuntut ilmu, dan bergaul dengan orang-orang yang soleh, solehah, supaya ada kekuatan secara jama'i, berjamaah, dengan bergaul orang-orang yang baik-baik dengan tuan-tuan, insya Allah dia akan konsisten kembalinya seseorang itu kepada jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kepada agama fitrah. Itu syaratnya. Barulah Allah Ta'ala sebut, ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim. Mereka itulah yang akan mendapat balasan dan keampunan daripada Tuhan mereka dengan melaksanakan nilai-nilai takwa itu tadi. Barulah Allah Ta'ala akan ampunkan mereka. Wa jannatun tajri min tahtihal anhar khalidina fiha, yang mana surga itu sifatnya yang mengalir di bawahnya sungai-sungai, diberikan kepada orang ini khalidina fiha, kekal selama-lamanya mereka di dalamnya. Wa ni'ma ajrul amilin, itulah maknanya sebesar-besar nikmat ganjaran balasan kepada para amilin, para petugas ataupun pelaksana. Ciri-ciri takwa itu barulah berhak untuk mendapat apa yang dikatakan surga dan keredaan keampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab itulah kita berazam untuk kita sama-sama buat segala kebaikan dalam bulan Ramadan ini, siang baik maupun malam baik. Selain itu, yang kita tengok dan kita lihat kata-kata Sayyidina Ali. Siapakah orang bertakwa? Pertama disebut al-khawf minal jadil, yaitu takut, sebenar-benar takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan Ramadan ini tarbiyahnya, nak tahu orang tu takut, bertakwa, walaupun di tengah lautan, di tengah hutan, tak ada siapa manusia melainkan kita seorang, tetapi kita masih istiqamah menjaga ibadat puasa kita, tidak berani nak curi makan, minum, merokok. Ya, sekarang ni jadi tren, bab merokok ni, aku tak makan, aku tak minum, tapi dia merokok dalam kereta, selaku tu tengok, Melayu. Sekarang ni jadi tren, tanpa segan silu orang merokok bulan Ramadan ni. Kalau ya pun tunggulah buka nanti, janganlah memalukan company. Selampu kena sengaja dibuka, dia tingkap, buang potong rokok. Allah, masalah. Ya, itu maknanya orang yang tak takut kepada Allah. Orang yang takut, dia akan jaga nilai dan darjah puasanya, kerana semata-mata takwa dia kepada Allah Ta'ala. Itu al-khawf minal jalil. Dan yang keduanya, kata Sayyidina Ali, siapa orang bertakwa? Wa amal bitanzil, yaitu orang yang beramal dengan yang diturunkan, yakni Al-Quran,
Bulan Ramadan kita tahu, syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Pada bulan Ramadan itulah diturunkan padanya Al-Quran sebagai petunjuk kepada manusia dan sebagai penjelasan, menerangkan serta membezakan mana yang hak, mana yang batil, ditunjuk berdasarkan Al-Quran itu. Sebab itu Al-Quran ini kita wajib pelajari, baiki bacaan kita. Di samping kita mengetahui apa isi kandungan Al-Quran, sebab itu nak tahu, nak mengetahui, kena menjalani pembelajaran, amalan dan perjuangan untuk menegakkan segala hukum hakam dan peraturan yang terkandung di dalam Al-Quran itu. Ya, sebab Quran ini sebagaimana disebut dalam surah Al-Isra ayat 9. Inna hadzal Qur'an yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshirul mu'minin alladzina ya'maluna as-shalihat anna lahum ajran kabira. Sesungguhnya Quran ini menunjuki manusia kepada jalan yang paling lurus. Aqwam itu isim tafdhil. Nak bagi gambaran kepada kita, hanya jalan yang ditunjuki oleh Al-Quran semata-mata, yang selurus-lurusnya jalan. Bermakna yang lain daripada itu ditolak ke tepi, batil belaka. Sebab itu kita kena mengikut panduan Quran. Wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'u. Dan surah Al-An'am ayat 153. Allah Ta'ala firman, hanya sesungguhnya inilah sahaja jalanku yang lurus, maka ikutilah sekalian kamu akan jalan yang lurus ini. Wala tattabi'us subul, jangan kamu ikut jalan-jalan yang lain. Fatafarraqa bikum an sabil, sebab jalan-jalan yang lain itu akan menjauhkan kamu, memisahkan kamu daripada jalannya yang satu yang ditunjuki Quran itu. Sebab jalan-jalan yang lain simpang siur macam-macam, ajaran, pahaman, agama, hedonisme yang bercanggah dengan Islam, bersepah-sepah hari ini, sesat. Sebab itu dilarang kita nak mengikuti jalan-jalan yang lain. Dzalikum wassakum bih la'allakum tattaqun. Yang demikian itulah dipesankan kepada kalian supaya ikut saja jalan yang ditunjuki Quran ini. Mudah-mudahan kalian akan tergolong di kalangan orang-orang yang bertakwa. Sebab itu kita hanya dikehendaki mengikut dan beramal, ya, wa amal bitanzil, beramal dengan yang diturunkan, yakni Al-Quran, untuk menjamin kita ini menjadi orang yang bertakwa. Jadi sesuai dengan ayat dan surah Al-An'am itu tadi. Dzalikum wassakum bih la'allakum tattaqun. Yang demikian itulah dipesankan kepada kalian untuk hanya mengikut jalan yang ditunjuki oleh Quran ini. Mudah-mudahan kalian akan menjadi orang-orang yang bertakwa. Sesuai dengan kata-kata Sayyidina Ali, yang menjadi orang bertakwa itu wa'amal bitanzil, yang beramal dengan Al-Quran yang diturunkan. Kita wajib berjuang untuk memastikan keseluruhan peraturan undang-undang hukum hakam menjadi milik umat Islam, dijadikan sebagai peraturan kehidupan untuk umat Islam. Dan kita kena menentang sesiapa sahaja yang cuba menghalang-halangi pelaksanaan Islam itu berdasarkan Al-Quran dan sunnah Nabi-Nya Sallallahu Alaihi Wasallam. Akhir zaman ini macam-macam fitnah berlaku kepada Islam. Orang memperolok Quran, bakar Quran, pijak Quran, pelekeh Quran, hina Nabi, hina Allah. Stoken pun ditulis pada kalimah Allah pada stoken. Ya, dalam negara, luar negara, dah macam-macam menjadi-jadi. Sebab itu kita sebagai umat Islam, kita ada maruah,
Mana nilai takwa kita kalau kita tidak sensitif kepada penghinaan terhadap Allah dan Rasulnya serta Islam ini? Sebab golongannya wa'amal bitanzil ini beramal dengan yang diturunkan, mestilah dia orang yang memiliki nilai-nilai takwa dan mesti mempertahankan Islam itu. Tuan-tuan, dan Sayyidina Ali kata lagi yang ketiga, waridha bil qalil atau wal qanaa'atu bil qalil, yang redha dan qanaa'ah dengan yang sedikit rezeki, dan apa sahaja yang diberikan oleh Allah Ta'ala kepada kita, biar menjadi hambanya yang bersyukur, yang redha, yang merasa cukup dengan pemberian Allah Subhanahu wa Ta'ala. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Sekiranya kamu bersyukur, nescaya aku akan tambahkan lagi nikmatku kepada kamu. Sebaliknya sekiranya kamu kufur, sesungguhnya azabku itu terlalu pedih. Sebab itu biar kita menjadi hambanya yang bersyukur, redha dengan pemberian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tanda ia bersyukur ialah dia beribadat kepada Allah, berjuang pada jalan Allah, berjihad pada jalan Allah, berdakwah, laksanakan amar ma'ruf nahi mungkar, ya, dan segala kebaikan yang ada dalam Islam ini cuba sedaya upaya untuk melaksanakan. Itu tanda orang yang bersyukur, ya. Sebab itu kita biar menjadi hamba-hambanya yang bersyukur, redha dengan pemberian Allah Ta'ala sekalipun sedikit, ya. Dan yang keempatnya, Sayyidina Ali kata apa ciri-ciri orang bertakwa itu? Wal istidad li yaumir rahil, yakni bersiap siaga menuju negara akhirat. Semua cari bekalan, ilmu dituntut kita mencari. Kita beramal biar berdasarkan ilmu, supaya kita tahu perjalanan ibadah kita ini sahih ke tak sahih. Biar berpandukan ilmu. Contoh solat, ada ilmu, kita tahu, ya, benda-benda yang ditegah dalam solat kita tak buat, yang makruh kita tak buat. Pasti berdasarkan ilmu untuk menjamin solat kita ini mudah-mudahan diterima oleh Allah Ta'ala atau tidak, ya dah. Begitu juga amal-amalan yang lain, ya, biar berdasarkan ilmu. Di samping menjalani kehidupan yang luas ini, juga perlu kepada bekalan ilmu pengetahuan, supaya kita menelusuri kehidupan ini dengan keredaan Allah, tidak bercanggah dengan syariat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang dikatakan perlunya manusia ini ada bekalan, ada persediaan, ada persiapan nak menuju negara akhirat. Sebab kita semua tak terkecuali sedang menjalani rihlah. Sebab itu disebut wal istidad li yaumir rahil. Rahil itu bersiap siaga pada hari yang kita sedang dalam perjalanan, maknanya menuju ke negara akhirat. Itu maksudnya. Kita semua dalam rihlah, perjalanan nak menuju ke sana. Justru ada bekalan, ada ilmu, supaya kita di sana kelak bersandarkan ilmu dan bekalan itu akan dihadapkan di depan Allah Subhanahu wa Ta'ala Rabbul Jalil. Kita dalam keadaan yang bahagia dan diberkati, diredai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di sana. Itu di antara ciri-ciri takwa yang kita kena peka dan juga sensitif dengan ciri-ciri tersebut. Dan mudah-mudahan sebagaimana disebut tadi, ya, bahawa kita ini berusaha sedaya upaya buat segala amal kebaikan untuk menuju takwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kejayaan tarbiyah Ramadan ini, tuan-tuan puan-puan sekalian, dia diukur selama sebulan Ramadan, terlebih lagi
pasca Ramadan, selepas Ramadan. Sekiranya pasca Ramadan solat berjamaah kita istiqamah, datang kuliah, mengaji, belajar di masjid surau, istiqamah kita hadir, kita solat sunat, istiqamah kita buat, termasuk malamnya puasa sunat kita buat, keberlangsungan daripada puasa 6 Syawal dan puasa sunat yang lain kita istiqamah, ya, infak pada jalan Allah dalam bulan Ramadan kita buat, pasca Ramadan berterusan istiqamah. Begitu juga dalam bab-bab amal ibadat yang lain, kebaikan-kebaikan yang lain. Maknanya apa? Sekiranya kita, tuan-tuan, bapak sekalian, selepas Ramadan itu nampak ada perubahan, mana ke arah yang lebih positif, yang lebih baik, itulah ukuran kejayaan tarbiyah Ramadan yang kita bina selama ini, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sepanjang Ramadan ini, ya. Tetapi na'udzubillah, lepas Ramadan yang kita bina ini tiba-tiba kita cari, ya, seperti perumpamaan dalam Quran itu disebut seorang perempuan dah pintal benang dikait elok, tiba-tiba kita leraikan pintalan-pintalan atau kaitan yang dah jadi baju cantik, tarik habis. Kalau orang dulu kan dikait baju kan dah cantik, dah jadi baju selai, tiba-tiba kita tarik balik benang tu, dileraikan balik, tak jadi apa dah maknanya. Sebab itu kita kena sama-sama istiqamah insya-Allah dengan tarbiyah Ramadan, dengan tarbiyah takwa itu tadi. Mudah-mudahan kita akan terus konsisten, tuan-tuan, bapak sekalian, dengan amalan-amalan sepanjang Ramadan, sehinggalah yang Nabi sebut lisoim farhatan, bagi orang yang berpuasa itu akan diberikan 2 kegembiraan, farhatun inda fitrihi wa farhatun inda liqa'i rabbih. Satu gembira ketika berbuka puasa, maksudnya berhari raya, memang gembiralah, satu anugerah kejayaan, ya, apabila maknanya telah melalui tarbiyah Ramadan. Kegembiraannya ialah kembali kepada fitrah, ya. Dan satu lagi kegembiraan ialah apabila berjumpa dengan Tuhannya dalam keadaan amal ibadat kita khususnya sepanjang Ramadan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab itulah yang dikatakan kegembiraan bagi seorang insan apabila ibadatnya diterima dan diredai oleh Allah Subhanahu wa taala, ya. Masih Isya. Jadi sekadar itu dulu, ya. Mungkin lepasnya ada sedikit penggulungan dan lepas waktu azan insya-Allah. Habiskan perbincangan kita. Jadi sebab itulah dalam bulan Ramadan ini bulan untuk memupuk kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dan bersandarkan pada hadis-hadis yang kita baca tadi, bahawa bulan inilah bulan kelebihan yang Allah Ta'ala kurniakan hanya kepada umat Muhammad dan hanya ada dalam bulan Ramadan. Seperti dalam hadis itu, wa fihi lailatun, dan pada bulan Ramadan ini terdapat satu malam khairun min alfi syahr. Sekiranya kita buat amal ibadat pada malam tersebut lebih baik daripada 1000 bulan. Man hurima khairaha faqad hurim. Sesiapa yang terhalang akan kebaikannya maka terhalanglah ia. Jadi sebab itu kita kena mujahadah, cari taharrau lailatul qadar, cari lailatul qadar setiap malam, sekurang-kurang solat maghrib, solat isya, solat subuh, solat tarawih dan witir itu sudah semestinya jangan miss. Dan 3 solat maghrib, isya, subuh jangan tinggal secara berjamaah, ya, berjamaah sekurang-kurangnya untuk kita sekurang-kurang mendapat kelebihan Lailatul Qadar. Dan hadis tadi menutup man hurima khairaha
sesiapa yang terhalang akan kebaikannya, faqad hurim, maka terhalanglah ia. Maknanya kita jangan menjadi golongan yang rugi, yang terhalang. Tak ada beza. Bukan Ramadan pun tak ada apa-apa. Dalam bulan Ramadan yang diminta kita kejar segala kebaikan pun tak ada apa-apa, tak ada perubahan. Rugilah ia. Terhalanglah kita daripada kebaikan dengan bulan Ramadan. Na'udzubillah. Ada lagi beberapa ketika, ya, dalam 14-15 hari lagi, ayolah sakit baki yang ada untuk kita cuba sedaya upaya melaksanakan segala amal kebaikan, ya, sepanjang-panjang Ramadan, satu anugerah besar kepada umat Muhammad SAW. Ayo kita mencarinya. Sekadar itulah perkongsian saya. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.